saya nak study dan saya nak work. Sebab dari kecil memang filem saja semua untuk saya. Melayu, India semua. Sebab dari kecil mak ayah memang suruh banyak tengok filem, banyak tengok kebaikan. Cita-cita saya nak bagi produk yang baik untuk negara kita. Saya nak something good, something new. Saya tak nak macam Mak Rampage ke, macam hantu komedi ke. Saya nak something new. Saya nak cita-cita macam, saya nak satu new way. Tapi saya memang tak ada peluang. Saya memang tak nak orang bagi saya peluang. Tunjuk saya, sana ada peluang kau layak sendiri. Memang saya boleh layak. So you muak, you pesan apa untuk you pegang sampai sekarang? Jangan mengemis, jangan apa semua tadi. Tak, saya dua je sampai sekarang. Tak boleh guna jalan yang salah. Semua dengan buat apa-apa ikhlas dengan halal. Tak boleh pengemis, kena juang. Itu je. Yo, aku satu je bang, tak nak jadi orang-orang kopi macam ni. Tapi you kenapa you datang Cokit kalau you tak nak jadi macam ni? Bang, kalau nak pergi Bukit Dia, pergi Bintang, guna jalan ni, guna Queen City pun macam tu lah bang. Batu Cave? Dari Batu Cave? Dari Batu Cave, saya jalan ke Sentul. Saya sembahyang hari-hari. Lepas sembahyang, saya jalan dan guna jalan belakang tu yang dekat balai tu. Opposite ada motosikal di depan. You jalan kaki? Jalan kaki. Tapi you singgah kuil, you sembahyang, you doa apa? Saya doa satu je. Saya nak satu peluang untuk perfilman saja. You selalu doa nak satu peluang untuk perfilman. Itu je, filem saja saya nak. Saya dah tak ada apa-apa. Saya tak ada hubungan, saya tak ada pertalian. Saya ada satu je, filem. Itu je saya ada. Apa impian you sebenarnya nak bagi filem Malaysia dengan bila kalau you dapat peluang sebagai director? Ha. Kalau lah bang, selalu dari kecil, bukan dari kecil, bila I dah tahu filem knowledge sikit, kita selalu kata kita nak bertanding dengan taraf antarabangsa kan. I tak nak itu. I nak filem kita memang antarabangsa. Dia orang compete dengan kita. Kenapa kita kena pergi taraf dia? Kita ada taraf kita kan. Ha. Kita memang ada taraf kita, tapi kita memang saya ada nampak banyak orang banyak orang suruh saya putus asa. Banyak orang nampak saya tengok, saya pun cuba tapi saya kalah. Pasal tu bila dia orang cakap, saya cakap you dah mengalah. Tapi saya tak nak mengalah, saya nak menang. Aku rela mati kalah daripada hidup kalah.